Alright, alhamdulillah semalam dah dapat. So hari ni kita tak apa lah. Kan daripada Putra Malaysia kan. Anugerah, anugerah lagi. So kita dapat tu dia. Teng teng teng. Tu dia. So kita dah ada 6. Ini yang ketujuh lah. Kan kalau masuk kenanga punya. Kita letak dekat sini. Alright. Tu tempat dia. Kan? So tuan-tuan, kalau anda nak melabur saham kan, nak belajar melabur saham, jemputlah datang ke kelas FY dekat nilai ni. So kat kelas FY ni kita dah sediakan bilik untuk belajar melabur saham. Internet ada, nak belajar minda akhirat pun boleh. So boleh muat dalam 25 orang setiap kali. So setiap kali kalau ada berapa seminar kita nak ada kat sini, jemput datang kalau nak belajar pasal saham lah dengan FY di Bursa Malaysia. Alright tuan-tuan, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.